Siapa yang enggak masuk tu boleh dengar suara saya tak? Yang enggak masuk tu boleh dengar suara tak? Cuba komen. Alis tolong betulkan. Aku dah try masuk. Masuk. Assalam, Puteri Nur Nilam Sari, Tunku Suhaimi. Ya, saya tengah setting. Jelas tak yang dengar tu? Sekejap. Betul rosak kan tau. Tak apa. Mesti kena ada yang tu. Tapi nampak ni. Kau saya sikit. Tak apa. Yang penting nampak sini. Ambil kamera ni. Okeylah, dia buat dia jauh. Okey. Nah, cuba tengok yang nampak aku tak. Nampak ni banyak sangat. Sekejap. Nampak aku sikit. Okey dah. Okey, awesome. Kita tolong panggil kawan-kawan yang lain untuk datang tengok live sekali. Okay. Tolong ambil gambar nanti. Buka lampu saya, please. Okay, tolong panggil kawan-kawan lain. Sekarang dah ada 47 orang. Kita tunggu sikit lagi. Saya dengan Puan Alis. Sini sikit Alis, tunjuk. Okay, Puan Alis malu. Okay, kalau kawan tak dapat join, panggil juga kawan lain. Betul boleh tengok kan? Oh, okay. Saya kena approve kawan-kawan yang tak dapat masuk grup lagi. Okay. Yes. Ada 12 orang. Saya approve sekarang. Korang kat mana tu? Cuba bagi tahu. Korang live daripada mana? Saya Adi, Doktor. Selamat petang, Doktor. Tolong update korang live daripada mana. Teringat juga saya nak tahu. Hai, selamat petang. Saya kereta. Nampak tu dalam kereta. Serius lah, dalam kereta. Macam mana korang tengok. Oh, ada yang balik esok. Puteri Izzati dalam bilik. Oh, ada yang dalam bilik. Oh, kat BTSL. Bagus. Yang kat BTSL tu pasang earphone ke? Dalam bilik. Jangan oh. Sambil lipat baju. Bagus Farhan. Farhanan. Okay, dalam bas. Bagus. Saya suka semangat korang. Tengok live dari dalam bas. Christmas BTSL. Saya masih berada di office UKM Sasmed. Kita orang esok baru mula cuti. Bekerja dari rumah. Bukan cuti, kerja dari rumah. So yang dekat UKM ni agaknya balik ke kampung tak? Polis lagi kat biasa. Oh, ramai lagi dekat UKM rupanya. Oh, balik malam ni. Okey, saya akan anda drive dengan selamat. Okay, kita tunggu sikit lagi. Sekarang dah ada 90 orang. Kita try lah dalam 100 orang kita akan mula. Okay, panggil kawan-kawan WhatsApp suruh masuk. Rindu aiskrim. Ada lagi sikit tapi kita orang punya lah. Oh, dah balik Kedah. Okay. Kat KFC TBS. Oh, pukul berapa tiket tu? Ada selalu letak dalam bag. Kenapa kau tengok kat situ? Saja. Saja. Laju lambat.
Oh, terlambat. Okey. Pagi, pagi. Ya. Yeah. Pagi. Cheer sikit pagi dalam tu. Yes. Yes, kita akan okey, jangan angkat baju jap. Okey, Syazwan ni saya tunggu anda angkat baju 2 minit. Kita akan ada sedikit bukan sedikit. Akan ada attendance. Nanti saya akan bagi tahu apa link untuk korang update korang punya attendance. So, attendance tu akan apa ya? Wow, dah 100 orang. Attendance tu saya akan bagi link dan saya tengok pukul berapa anda masuk. Siapa yang lambat masuk tu dia akan update lah. Kalau dia tengok esok pun tak ada masalah, tapi nanti korang kena update juga dekat attendance tu. Saya bagi seminggu lah. So saya plan minggu depan kita tak buat kelas, kita buat satu minggu je kelas ni, lepas tu tengok macam mana. Okay. So musim virus ni, make sure korang jaga kesihatan dirilah. Yang penting korang bersihkan diri anda, selalu sabun, lepas tu guna hand sanitizer. Okay, lapar? Kimi, come on. Okay, khabar? Stay safe, betul. Yang penting korang selamat, jaga kesihatan, jangan bersentuhan sangat, kurangkan. Kejap Alice, kau ambil gambar tak? Ni, pun aku. Okay, saya nak pesan lah ambil gambar, nak kena update. Minggu depan cuti SEM, tapi kita tak keluar lagi surat daripada UKM. So korang tunggu je email daripada UKM nanti. Cuti SEM mungkin akan diawalkan, tapi belum confirm lagi. Okay. Okay, yang nak angkat kain tu dah sampai ke? Betul, jangan main kat luar selalu, betul. Selalu berada dalam rumah. Okay. So okay, 120 orang dah. Okay, sanitizer dah habis. Kalau tak ada sanitizer, boleh pakai sabun je dan basuh tangan guna sabun. Ya, pagi. Yes. Okay. So, saya nak update sikit lagi. Kalau kawan-kawan baru masuk grup. Korang ni baru nak masuk grup sekarang ni. 9. Tak apa, saya boleh approve semua. Ada orang jual hand sanitizer. Okay, boleh PM dia kalau dah habis. Kami tak cuti lagi, esok baru. Dia tak cuti, nama dia work from home, kerja dari rumah. So staff-staff kami akan buat balik laptop dan buat kerja dari rumah lah. Meeting pun saya guna apps nama Zoom. Kalau ikut Zoom, nak bacaan Asma Husna. Saya terpaksa pendekkan Asma Husna. Korang boleh cari dekat YouTube Asma Husna dengan tu. Sebab apa, kita nak cepat kan? InsyaAllah. So saya harap korang pagi-pagi sebelum bangun tidur tu, jangan terus tengok Facebook, tengok benda lain lah. Korang try baca Asma Husna dan juga doa duha. Kalau boleh, tak, jangan tinggal solat duha tu. Doa duha tu sangat-sangat makbul. Kita punya rezeki tu sangat luas lah nanti. Yeah? Right. Okay, 134 sikit lagi. Okay. Ada lagi yang baru masuk? Tak ada. Okay. So, doa duha, solat duha lah lagi baik. Nak boleh. Okay, jom. Saya kebetulan kat office minggu ni, kita boleh lah guna saya punya laptop yang besar ni. Bukan laptop lah, PC. Okay, tu dah sedia nak study? Okay, pagi. Okay, tulis sedia. Tulis saya tak sabar nak study, nak belajar. So, line slow kat kampung tak apa, tengok perlahan-lahan. Nak juga goreng pisang? Tak apa. Jom kita belajar sama-sama hari ni. Hari ni poinnya agak penting. Sebab apa, semua orang try nak menjual lah. Tapi zaman sekarang ni orang takut dengan orang jual, macam saya share dengan korang. Okay, bagus dah sedia. Terima kasih Aimi, terima kasih Adib. Sedia. Terima kasih korang. Okay, jom kita start. So, orang sekarang
akan lari kalau tengok orang lain menjual lah. Jadi sama juga kalau kita nak buat online ke offline ke, kita kurangkan menjual. Okay, so apa, jadi nak buat apa? So hari ni saya akan share dengan korang macam mana nak buat, nak bagi orang datang dekat korang dengan korang memberi value pada orang ramai. Okay, value tu maksudnya daripada segi apa tips yang korang bagi kepada diorang, apa lagi, nanti saya akan bagi tahu lah. Okay, jom. So sebelum kita mula, kalau anda nak buat apa-apa posting, macam biasalah, anda digalakkan guna hashtag UKMSizeMath, Dr. Aziz Qadri, LMKK, 1522 dan Usahawan Siswa UKM. Okay, kalau nak screenshot hari ni pun live pun boleh juga, tak ada masalah. Okay, 147 orang, okay, come on. Puan Alice akan tolong saya approve yang baru update, so boleh suruh kawan-kawan masuk. Okay, so topik kita hari ini ialah berkenaan dengan platform pemasaran. Okay, platform pemasaran ada dua yang saya nak terangkan. Pertama, offline, dan kedua ialah online. Okay, offline tu of course lah kita jumpa orang, dan online pula kita buat secara atas talian. So saya akan go detail each of the platform. Okay, offline tu terbahagi pula kepada hot, warm dan juga cold. Okay, yang panas, yang suam dan juga yang sejuk. Okay, yang panas tu paling senang kita approach, yang warm tu ialah sederhana, dan cold tu ialah yang agak susah lah nak approach. Okay, saya terpaksa tengok sini sebab situ lambat. Okay, pertama hot. Okay, kita offline ni orang beli sebab kadang-kadang sebab orang tu kenal kita, dia dah percaya dengan kita, sebab tu kita senang nak jual ke orang. Tapi ada juga kadang-kadang walaupun dah kenal, dia susah, mungkin dia, mungkin sebab dia tak suka dengan produk kita ataupun dengan kita punya cara lah. Untuk hot ni, kita ada 3 byte. Saya tak tahu sebab korang nampak kat situ ke tak, iaitu sahabat, kaum kerabat dan juga jiran. Jiran kerabat lah, kita bagi byte. Hot ni yang paling senang korang jual, tapi sometimes dia susah juga. Kadang-kadang orang yang kenal korang pun jauhkan diri daripada korang. Tapi korang, saya galakkan korang untuk cuba dulu. Kalau jiran macam nampak kurang menarik, kurang senang dengan anda, anda just proceed je, skip dia, pergi orang lain. Okay, so untuk yang ni, untuk offline pertama iaitu hot, yang paling senang korang approach ialah sahabat, kaum kerabat dan jiran kerabat. So ni kalau ada yang balik kampung, mungkin kita susah nak jumpa orang, tak apa, kita boleh guna WhatsApp juga, tanya dia orang, macam tu. Okay, saya tak dengar suara Ani Syafiqah. Maybe anda boleh unmutekan anda punya laptop, sebab kawan-kawan anda lain semua dengar. Okay, itu ialah hot pertama, offline. Yang kedua ialah warm. Warm ialah, make sure korang tulis tau nota ni, sebab saya mungkin tak share. Tengoklah, ataupun saya akan edit sikit, saya akan share. Orang lain dengar suara tak? Boleh tak semak? Orang lain dengar suara tak? Kalau tak dengar, boleh update dekat sini. Sebab ada dua orang, Intan dengan Putri, tak dengar suara, boleh tolong update korang dengar ke tak. Yang approve tu nanti Puan Aris akan tolong approvekan. Okay, okay, hot ada, tadi offline ada tiga. Pertama ialah hot, kedua, alhamdulillah korang boleh dengar, bagus-bagus, terima kasih kerana update Kimi, Ina, Ariana. Okay, kedua ialah warm. Okay, warm tu ialah siapa? Warm ni ialah pertama kenalan, kedua ialah keluarga jauh, dan ketiga ialah guru. Okay, ini ialah maksudnya anda tak rapat sangat dengan diorang, tapi mereka kena kenal anda. Ia merupakan kawan kepada kawan-kawan anda. Okay, so ini anda boleh try approach, sebab mungkin, okay, terima kasih, clear je kata, thank you, thank you Wang. Okay, okay, ini dia tak berapa rapat dengan anda, tapi dia ialah kawan-kawan anda. Mungkin daripada kawan anda pernah cerita pada dia, so mereka senang, mereka senang approach pada anda. Okay, saya mendengarnya doktor, bagus, saya suka Firdaus, terima kasih update. Okay, yang ketiga ialah
Colt. Ha, Colt ni biasanya susah sikit nak pergi sebab anda tak kenal dia. Selalu kita buat melalui edaran flyers, banner. Dua tu. Selalu kita akan buka booth dan sebenarnya kadang-kadang kita buka booth tu bukan nak jual pun. Kadang-kadang sebab kita nak dapatkan database pelanggan. Okay. So, itulah tiga platform daripada Hot, Warm dan Cold. Hot ni paling mudah. Cold tadi yang susah iaitu melalui edaran flyers dan juga banner. Dan juga Warm ialah melalui yang orang kenal daripada kenal. Okay, faham ke faham? Okay, update kalau faham. Salin tu, make sure korang salin. Okay. Itu ialah platform pemasaran offline. Okay, dah sedia. Thank you, terima kasih faham. Okay, itu offline. Doktor, kalau roadshow tu under cold ke? Betul, roadshow tu under cold. Sebab sometimes kita nak pergi perkenalkan produk tu. Kalau perkenal, terima kasih faham. Kita akan nak perkenalkan dulu. Tapi kadang-kadang kalau orang nak beli, of course lah kita boleh belikan. Jadi kebanyakan yang besar-besar dia untuk kita promosikan produk kita untuk sebagai awareness kepada orang ramai untuk yang buka roadshow tu. Okay, so ini yang balik kampung tapi tak boleh keluar rumah kan. Kalau anda boleh keluar rumah, mungkin kita boleh tanya kat jiran. Kalau tak, kita just update dalam WhatsApp group kejiranan ke benda. Tapi jangan terlalu menjual, nanti saya akan share kemudian. Okay, itu offline. Now saya pergi kepada online. Okay, okay, untuk online kita ada dua. Satu, jual dekat platform jual beli seperti marketplace, e-commerce dan juga website. Itu satu, memang platform jual beli. Kedua ialah platform platform social media. Okay, dua platform ni merupakan platform utama. Social media ni kebanyakan orang akan nak bersosial lah. Okay, Putri, nanti saya akan save. Okay, untuk online ada dua. Satu, platform jual beli. Nanti saya akan cerita apa benda platform jual beli tu. Lagi satu ialah platform social media. Apa itu platform jual beli? Okay, dia ada marketplace, dia ada e-commerce, dia ada website. Selalunya marketplace ni ialah tempat kita beli. Memang kita tahu kita pergi tu untuk beli barang. Contoh yang paling popular kat Malaysia ni ialah Shopee. Kemudian kita ada Lazada. Kemudian kita ada juga mudah.my. Apa lagi kalau korang tahu, apakah platform untuk marketplace yang korang kenal? Memang tempat orang jual. Yang banyak-banyak. Okay, ada Carousell. Dan juga ada Facebook Marketplace. Itu ialah tempat orang letak barang dan kita tahu untuk membeli terus. Okay, itu ialah di Malaysia. Kalau dekat luar negara pula, kita ada contohnya, yes, Alibaba. Kita ada Taobao. Kita ada Amazon dan kita ada eBay. Betul, itu yang kebanyakan luar negara. So, saya kongsikan dekat situ. Okay. Tak payah tanya buat apa tu, tengah belajar kot. Aduh. Yes, ada Amazon. Ini adalah platform untuk orang terus belilah. Kita tahu, kita selalunya yakin kita boleh tengok siapa yang update dekat situ. Okay, inilah marketplace. Memang tempat orang jual beli. Clear kan? Kedua ialah melalui website founder masing-masing. Okay, maksudnya contohnya ini bukan tempat orang letak barang lah. Selalunya contohnya Watson, dia ada website dia untuk beli barang secara online. Itu kita namakan dia sebagai website e-commerce. Jadi kita boleh beli-beli terus. Kemudian contoh kedua ialah Mr. DIY. Okay, Mr. DIY. Dan contoh lain ialah Apple Store. Anda boleh beli secara online. Kalau ini ialah memang kita tahu tempat-tempat yang kita boleh. Tapi dia tak ada banyak banyak produk. Dia ada produk dia sahaja. Itu ialah beza marketplace dengan dengan apa benda website e-commerce. Okay, okay. Haimi kata siapa yang tak boleh dengar cuba keluar balik lepas tu masuk balik. InsyaAllah boleh dengar lepas tu. Chickenis. Ok,
Okey, selamat petang. Okey, kita dah ada di suku dah ya. Sekarang saya sedang share cara nak jual online melalui platform jual beli. Memang platform ni untuk jual beli. Okey, faham eh? Terima kasih. Okey, ni e-commerce dan website. So, marketplace ni memang tempat orang beli barang. So, tak ada masalah. Selalu kita akan letak, kita akan letak fakta dia, kita akan letak apa, semua kita orang beli. Okey. Itu pertama. Kedua ialah platform online melalui social media. Social media apa yang korang tahu? Boleh tak share sikit dekat bawah tu? Social media apa yang korang tahu? Update sikit. Okey, dia kata jangan hilang fokus. Baiklah, saya tak hilang fokus. Okey. Yes, SockMag itu ialah salah satu social media untuk kita jual beli. Betul, Insta, apa lagi? Instagram. Okey. Semua social media lah, termasuklah saya masuk dekat sini ialah tempat chatting seperti WhatsApp, Telegram, WeChat dan sebagainya. Tapi dua social media utama yang orang jual di Malaysia ialah di Facebook dan juga Instagram. Okey. Facebook ni kebanyakan orang-orang yang dah ada career yang lebih tua. Lebih berusia maksud saya, diorang ada kemampuan untuk membeli. Tapi dekat Instagram kebanyakan orang muda. So kita tengok apa produk kita. Kalau kita rasa boleh go banyak kepada Facebook, then fine. Yeah, Twitter betul, WhatsApp. So tapi nak jual dekat social media ni, kita tak boleh terus letak barang dan juga letak harga. Orang tak tengok. Jadi saya akan ajar itu sebentar lagi. Saya nak terangkan dulu. Kalau dekat marketplace tadi fine, kita boleh letak je beli barang. Itu nama dia hard sell. Tapi dekat soft sell kita tak boleh buat. Dekat social media kita tak boleh buat macam tu. Nanti saya akan share macam mana korang nak buat. Okay. So dekat Facebook dan Instagram, sebenarnya dekat Facebook lagi banyak orang orang buat jual beli berbanding dengan Instagram. Instagram selalu harganya rendah sebab tak ramai yang mampu dekat situ. Okay. Kemudian kat Facebook ialah lagi banyak. Dua-dua pun boleh. Kalau korang dah try Insta, korang try buka Facebook. Korang buka Facebook, try buka Insta macam tu. Okay. So dekat Facebook dan Instagram ni ada profile dengan ada Instagram, ada apa ni, page. Untuk berniaga, kita of course kita kena guna Facebook page. Siapa yang tak berniaga guna Facebook page, kalau Facebook tahu, Facebook akan apa nama perkataan tu dia akan ban anda. Dia akan, apa nama perkataan tu Alis? Dia akan block anda daripada tu dan anda tak boleh guna akaun anda. Tapi sebenarnya anda boleh buat email baru lah. Okay. So nak jual memang kena guna Facebook page. Sebab apa? Dekat Facebook page ni ada banyak function. Contohnya Facebook Ads yang kita boleh bayar Facebook untuk update kita punya tu. Okay. So dekat page profile dan page ni, of course kita ada macam-macam platform. Contohnya newsfeed, kita ada story, kita ada group, kita ada Facebook group dan kita ada live. So korang boleh post-postkanlah apa benda yang menarik dekat situ. Bukan terus jual. Nanti saya akan cerita apa benda yang korang patut post nanti. Okay. Yes. Dia block ataupun ban. Betul, terima kasih kerana update. Kalau jual hanya ala kadar pun kena through page. Dia boleh lah. Tapi jangan kata boleh. Sebenarnya ramai je boleh buat. Tapi kalau Facebook tak tahu, dia tak akan block lah. Kalau Facebook tahu, dia akan block. So korang boleh je. Sebab kalau kita buat Facebook page untuk situasi korang sekarang ni, kena tarik orang untuk follow orang dulu. So lama. So kita boleh je share. Tapi bukan share produk terus. Saya akan beritahu korang share apa kita lagi. Okay. So selain tu kita ada WhatsApp, kita ada Telegram, ada WeChat, ada LinkedIn dan juga YouTube. Itu merupakan salah satulah beberapa platform pemasaran online yang ada. Okay. So dekat sini mungkin anda boleh, kadang-kadang dah jual dekat WhatsApp, dah kita dah buat campaign dekat Facebook. Kat sini tempat kita close sale lah, selalunya dekat WhatsApp dengan Telegram. Tapi dekat WhatsApp pun kita boleh buat dekat status. Saya pernah sem lepas, pelajar tu dapat sales beratus unit. Dia update dia punya produk tu dekat story je. Dia bagi tahu kat orang lain je untuk bagi tahu story, sebab dia ada banyak networking. So orang tu PM je untuk beli barang tu. Dekat story WhatsApp pun berkesan. Tapi korang kena banyak orang yang save nombor korang lah. Okay. Kena bayar ke doktor untuk FB page? 2012 dulu saya guna JC, mahal juga. Ya, yeah, Facebook page kena free. Tapi untuk guna Facebook ads yang kena bayar. Faham ke? Faham. Okay.
Sekarang ni nak guna Facebook Ads mahal. Harga dia sangat mahal. So dia kata kena buat boost ke? Bukan. Dia ada satu function lain nama dia Facebook Ads. Facebook boost tu mahal harga dia. Dia ada setting yang lebih berkesan menggunakan Facebook Ads. Boost tu kebanyakannya dia akan, dia tak tahu kita bagi siapa. Tapi kalau kita guna Facebook Ads, kita boleh tahu kita punya bakal pelanggan tu siapa, ke daerah mana dan sebagainya. Okay, itu saya tak ajar dekat sini. Saya akan ajar dalam kursus digital marketing dalam UKM SESMAT punya kursus. Nanti kalau siapa berminat untuk digital marketing, kita boleh, korang boleh ambil, boleh register kursus dekat SMP Web tu di bahagian UKM SESMAT. Korang ambil, boleh ambil kat digital marketing punya tu dekat semester 2 eh. Okay, so itu ialah platform tempat kita boleh promosikan produk kita. Okay, now kita nak ajar. Sebelum pergi copywriting, ada satu lagi penting, iaitu emosi pelanggan. Kita kena tahu kenapa pelanggan beli dengan kita. Okay? Okay, tolong update, faham tak platform-platform masalah tadi? Kalau faham, tolong update dekat bawah tu dan bagilah sikit like ke love ke kat saya. Macam boring je saya kat sini. Okay, now kita masuk balik kepada emosi pelanggan. Okay, ada satu share ni sebenarnya daripada ramai orang. Dia kata, people don't buy for logical reason, they buy for emotional reason. Orang tak beli sebab logik, orang beli sebab emosi. Kalau yang perempuan-perempuan yang selalu beli barang online tu, korang beli sebab logik ke sebab emosi korang nak sangat barang tu? Selalunya kita akan beli sebab kita suka. Jadi macam mana kita nak pergi tolong touch bakal pelanggan kita tu untuk suka pada kita? So ada beberapa jenis emosi. Pertama iaitu emosi suka, kedua ialah emosi maklumat, dan ketiga ialah emosi persuasive. Sebenarnya emosi memujuk. Okay, kita akan go one by one lepas ni. Okay. Yes, beli sebab keperluan, beli kehendak, itu ialah antara emosi yang keluar, yang ada ya. Emosi. Okay. Sebab nafsu, betul, sebab emosi lah tu sebenarnya Aisyah. Okay. Mostly bukan sebab keperluan, betul. Kadang-kadang kita dah ada tudung 5-10 kat dalam almari, tapi beli lagi kan, bukan kita lah diorang. Okay. Okay, thank you. So apa itu emosi suka? Emosi suka ialah suka kepada produk tu sendiri, ataupun mungkin juga suka kepada jurujual tu. Ini saya pernah berlaku. Sebab kadang-kadang orang suka beli barang kita sebab jurujual tu sendiri. Mungkin sebab appearance dia okay, sebab dia punya dia pandai cakap, dia pandai meyakinkan pelanggan tu. Itu sebab orang suka buat penjual. Mungkin juga memang suka produk tu. Itu mungkin sebab keperluan dia. Okay, betul, jangan promote barang-barang dengan fakta. Kita nak kena emosi dia. Okay, kemudian emosi kedua adalah emosi persuasive, iaitu produk, produk itu keperluan kepada pelanggan tu. Mungkin juga ia terpengaruh dengan iklan kita, cara kita promosi dan juga cara kita marketing. Sebab tu kadang-kadang sebab kita tengok gambar pun rasa nak beli sangat benda tu, sebab cantik gambar tu kan. Okay, korang jangan jual kat sini eh. Kita nak belajar dulu sekejap lagi. Okay, itu ialah emosi persuasif, dan akhir sekali adalah emosi maklumat. Ada orang juga dia suka emosi maklumat secara storytelling. Bukan fakta tau, dia suka cerita. Dia suka dengar cerita. Cerita mungkin daripada kisah-kisah silam dia. Apa contoh eh? Contoh emosi storytelling, kalau kebanyakan founder-founder yang saya pernah pergi dengar dia orang punya talk dulu, dia akan cerita dulu kenapa dia buat bisnes tu. Dia nak bantu orang, dia nak bantu ramai orang untuk berjaya. So itu antara betul. Kadang-kadang sian juga tengok dia jual cakap pun nak tak beli kan, kadang-kadang sebab tak suka dia. Betul? Okay, fokus, saya akan fokus ni. So kadang-kadang kita kena pandai pujuk. So kita kena update lah kita punya skill bercakap, skill update apa? Update, betul? Ali Syukri, betul, cerita je. Terima kasih Syai, Nurul Natasha. Ali Syukri suka cerita kan, kita tengok YouTube dia hari-hari dia update. Walaupun orang kecam dia, dia buat juga video. Okay, so itu antara sebab-sebab orang suka membeli. Okay, now kita dah faham emosi. Okay, kita sebab tu kita nak elakkan
menjual terus dekat kita punya online platform lah. Okay, jadi apa yang kita buat, kita kena ada copywriting dan juga content writing yang menarik. Okay, so copywriting tu apa? Bahasa Melayu ni, copywriting ni dalam kamusiman bahasa, kamusiman bahasa maksudnya ialah ayat iklan. Okay, dia tak ada yang official lagi, tapi dia dah dia sebenarnya ayat iklan. Okay, kalau korang perasan orang letak ayat yang jual lah belum benda kan dan sebagainya, itu ialah copywriting, ayat iklan. Jadi ayat iklan ni ada beberapa jenis. Pertama, dia secara bentuk. Okay, saya cerita bentuk dulu. Pertama ialah bentuk teaser. Teaser maksudnya ialah dia macam acah. Bukan acah lah. Dia macam acah-acah perkenalkan produk dia. Nanti saya tunjuk contoh iklan je. Pertama, kedua ialah berbentuk soft sell. Soft sell ialah content marketing yang korang kena banyak dalam korang punya Facebook page ataupun Facebook korang nanti. Atau Facebook page atau Facebook profile atau apa-apa platform yang korang pakai. Dan akhir sekali lah hard sell. Hard sell ni memang terus jual. Okay, so hard sell ni kita bagi ilmu pada mereka, kita bagi awareness pada mereka, kita bagi apa lagi, kita bagi tips, kita bagi pantang larang. Ya, yeah, siapa yang dah belajar kat PG tu, korang beruntung lah, korang boleh belajar sekali lagi. Tapi saya akan update lagi untuk orang yang tak belajar ni. Kita ada 300 orang lagi yang tak belajar. So nak share dekat social media, kita guna soft sell, content marketing. Nanti saya akan cerita apa contohnya. Okay, okay, tadi ialah jenis. Now sekarang ialah bentuk. Okay, untuk copywriting ni ada 3 bentuk. Pertama ialah secara ayat, kedua ialah dalam bentuk gambar, dan ketiga ialah dalam bentuk video. Tiga yang utama ni. Dan dia tak semestinya berdiri sendiri. Dia kena berdiri dengan ayat dengan gambar, ataupun ayat dengan video, atau video saja. Zaman sekarang orang suka copywriting yang berbentuk apa agaknya? Update dekat bawah. Okay, zaman sekarang, zaman orang suka tengok copywriting dalam bentuk video. Okay, dalam bentuk video, sebab orang dekat, viewers pun lebih banyak dalam bentuk video. Okay, dan juga selalunya copywriting ni kalau dalam bentuk ayat, dia ada gambar. Dia tak ayat je macam boring, orang tak nampak gambar. Kalau ada gambar pun dia letak ayat. Kadang-kadang letak video pun dia letak ayat juga. Tak gambar, tak video pun boleh. Dia kena dua lah, salah satu. Okay, itu ialah bentuk copywriting. Okay, inilah jenis yang saya dah share tadi. Okay, kan ada tiga jenis copywriting: teaser, soft sell dan hard sell. Okay, kita tengok satu-satu dulu. Contoh iklan teaser. Pertama, teaser tu ialah dia macam dia tak perkenalkan produk dia lagi, tapi dia bagi tahu dulu. Contohnya ni iklan daripada Samsung. Apa agak dia ni? Phone. Saya tak ingat ni Samsung tahun 2015. Dia ada Edge, Samsung Edge ni tak silap saya, dekat tepi tu. So dia tak bagi tahu tu apa benda. Dia kata 6 appeal. Maksudnya apa saya tak tahulah. So dia tunjuk, dia tak bagi tahu benda lagi. Okay, contoh kedua ialah ni pun sama, ni iklan LG. Of course phone juga. LG ni kebanyakannya dekat Korea dia pakai. Okay, ni LG G4. Dia tunjuk sikit, dia tak tunjuk keseluruhan kamera. Dia tunjuk keseluruhan handphone, dia tunjuk. Dia ada kamera, dia ada sikit ni, tapi dia dalam bentuk yang menarik. Okay, seterusnya, inilah iklan daripada Honda. Of course dia jual motor. Coming soon, inilah teaser. Dan terakhir sekali, ini ialah produk, ialah pakaian. Dia tunjuk sikit je. Saya tak pasti ni brand apa, tapi ini contohlah dia buat iklan teasernya dekat story. Okay, okay, itu ialah iklan hard teaser. Now ialah iklan soft sell. Okay, okay, iklan soft sell ni ialah yang korang kena banyak dekat korang punya Facebook, korang punya story, ialah kita macam bagi tips dekat diorang. Okay, contohnya ini saya tak tahu dia produk apa ni, tapi dia bagi tips kekal sihat Ramadan. So dia share senaman 30 meter atau 40 meter sebelum berbuka, ambil makanan seimbang ketika berbuka, makan perlahan, minimum 20 minit masa kena. Dia bagi korang value tau. Maksudnya dia bagi macam tu lah. Lepas dia suka, dia tengok ni, barulah dia akan dia tengok lagi.
Nanti dia rasa dia rasa tip ni berguna dekat mereka, then dia akan update dengan dia akan like korang punya page. Betul. Contoh lain ialah tips. Okey. Kedua ialah ni. 5 tips bergaya di hari raya. Contoh ni yang jual Erah punya baju. So bagilah satu, plan your outfit dan dicerita. Kena tahu majlis rumah terbuka apa untuk dikunjungi. Itu nombor 2. Kasut yang sesuai. Less is better, simple more better. So nombor 5 ialah dandanan rambut atau makeup. So ini ialah tips-tips yang korang kena bagi dekat korang punya customer. Tapi sebenarnya at the same time ia akan bagi bagi apa? Dia sebenarnya dia promote dia punya tu. Betul, Mr. Kokom dia banyak buat iklan secara ni. Sebab tu dia selalu laju. Dan dia buat dalam bentuk video yang menarik. Lagi laju dia punya sales. Jadi korang pun dah saya ajar ni, mungkin after class ni korang nak try dengan bisnes yang lain, korang buat, korang buat apa, soft sale macam tu. Kedua ialah, ni pun saya tak tahu, ini Coach Aminah, mungkin dia lah coach kesihatan. Dia bagi tips ketika sahur. Ini saya baru Google dia sebenarnya. So sebanyak macam ni. So dia bagilah sahur jangan tinggal. Bagi dia tips. So benda ni sangat berguna untuk orang, untuk terutama yang nak jaga kesihatan. Okay. Ini produk kesihatan. Mungkin ini dia ada dia Muslim Travel Bug. Dia memang untuk travel punya. Dia kata 5 cara berjimat kalau melancong dalam negara. Tapi sekarang ni tak boleh melancong eh. Orang kena duduk ke rumah. Jangan keluar, buat assignment. Okay. So bagilah 5 tips simat. Nampak? Ada gambar, ada caption. Okay. Pun sangat itulah, korang boleh cari banyak dekat internet. Korang kena faham ni sebab nanti saya akan bagi assignment individu berkenaan dengan topik ni eh. Akhir sekali ada ni dia share 5 tempat makan menarik di Sarawak. Orang suka macam tu. Okay. So dia bagilah tempat makan pertama, kedua, ketiga apa. Dan sekarang ni musim virus kan, apa agaknya kita boleh share content writing, kita boleh bagi dengan kawan-kawan kita. Apa agaknya? Cuba bagi tahu. Ha? Of course, musim coronavirus ni kita kena bagi tips untuk jaga kesihatan. Kita bagi tips apa, jaga basuh tangan. Kita bagi, itu ialah beberapa content writing yang korang boleh bagi dekat korang punya bakal pelanggan anda. Biar korang bagi share dulu. Sebab kalau kita nak sesuatu, kalau kita nak orang bagi sesuatu kat kita, kita kena bagi sesuatu kat orang. So inilah tips-tips, tips-tips untuk kita bagi tahu pada orang ramai untuk orang tu suka pada kita. Untuk perfume mungkin kita juga boleh buat pasal cara nak jaga keterampilan diri. So kita share benda-benda tu kat diorang. Kalau kita punya content writing ni sangat-sangat dekat dengan produk kita, lagi bagus. Yang jauh pun boleh, tapi kalau yang dekat lagi bagus. Okay, betul. So musim corona ni kita bagilah tahu cara pakai face mask yang betul. Tips jaga kebersihan, dan korang boleh update dalam tu, dan diorang akan suka dengan anda punya tu. Kalau buat video lagi bagus, kalau buat live lagi powerful. Okay. Dan lagi satu adalah bentuk video. Ini saya suka ML Studio punya tu content. Dia bagi, dia ada ayat dekat, dia ada tips dekat, dia ada perkataan dekat atas tu, and then dia ada video yang ringkas dan menarik. Okay, faham ke faham? Itu ialah contoh-contoh iklan content writing lah. Dan akhir sekali ialah iklan mengenai hard sell. Tak payah tunjuk, korang tahu. Banyak orang buat, korang pun selalu buat kan. Letak produk, letak harga, letak fakta. Itu biasa. Okay. Okay. So, itu ialah hard sell. Tapi, posting ni korang boleh update dekat mana? Okay. Soft sell ni korang boleh update dekat mana? Pertama korang boleh buat dekat Facebook Live. Yang korang boleh tekan macam saya sekarang ni. Saya live dalam Facebook group. Sebab apa? Saya tak nak Facebook kat luar sebab nanti orang lain tengok. Saya minta korang dengar lah sebab korang student saya dan juga kepada peserta usahawan siswa ni. Kemudian, kita boleh buat dalam bentuk video. Kita boleh bagi quotes kita punya posting tu kan. Perasan tak? Morning quotes ke, mana korang boleh cari banyak dekat internet. Selain tu korang boleh buat poster, korang boleh buat image atau multiple image. Ini kita boleh buat dekat, contohnya dekat Instagram kan. Gambar pertama, 5 tips cantik, slide untuk tips pertama, slide untuk clip kedua, dan mungkin ada 5. So itu ialah contohnya
image atau multiple image. Okay, dan akhir sekali lah blog posting. Blog posting tu macam saya tunjuk contoh 5 tips atau benda dan dia post panjang-panjang. Okay, ini ialah jenis posting yang korang buat. Sebab nanti korang kena buat assignment ni. Okay, ada orang tanya saya, kenapa jangan letak harga dulu kat social media? Ramai orang kata macam tu, tapi sekarang ni KPD dan KK dah suruh kita letak harga. Sebab, dan kita kena ikut lah. Sebab dia tak bagi letak harga sebab dia suruh PM kita. So kalau kita dah PM orang tu, dia dah dapat kita punya nombor telefon, iaitu database. So dia boleh selalu, kita boleh update dengan dia. Dia akan update dengan kita lah untuk dia jual produk kita. Sebab lah dia tak letak. Okay. Betul, kalau dia kata kalau benda tu mahal, rasanya customer tak boleh nak. Bukan, harga bukan masalah. Cara kita pujuk dia tu yang penting. Kadang-kadang orang tu beli produk mahal pun tak ada masalah, tapi kita kena pandai sentuh emosi dia. Harga bukan masalah untuk jual di social media. Okay, kalau tak murah pun, kadang-kadang kalau orang tu tak minat, dia tak akan beli. Harga bukan isu sebenarnya. Ramai orang yang ingat macam itu. So orang, kita letak harga ke tak letak harga, itu ialah kita punya decision. Tapi kita kena letak harga kalau ikut KPD and KK punya arahan. Okay, it's up to you. Semua benda ni kreatif. You all boleh buat, Okay, itu ialah jenis posting. Okay, kalau dah kita dah tengok semua jenis-jenis iklan, bentuk-bentuk copywriting, jenis copywriting, now kita nak pergi struktur copywriting. Okay, saya akan update nota ni nanti dalam UKM Folio. By the way, saya dah start guna UKM Folio untuk korang download nota-nota yang sebelum ni dan nota akan datang. Okay, copywriting. Okay, untuk buat hard sell, selalunya orang akan guna format yang ni. Dia tak terus letak barang. Format ni lebih menarik dan juga untuk lebih orang faham lah. Okay, pertama, okay, struktur ni contohnya nanti dia ada title, kemudian dia ada subtitle, dia ada heading, dia ada subheading, kemudian bla bla bla, dan last sekali lah call to action. Kita bantu orang ramai untuk faham kita punya apa yang kita jual. Okay, so mengikut MDAG ada 5 format yang boleh, 5 title yang boleh digunakan. Pertama ialah attention, iaitu kita punya headline. Tajuk korang nak buat hard sell tu kena ada tajuk yang menarik, yang menarik perhatian membaca. Tajuk ni kadang-kadang kita tengok tajuk sendu je, kita pun tak nak baca. So tajuk ni sangat penting. Okay, jika headline menarik, prospek akan meneruskan pembacaan untuk ayat seterusnya. Pastikan headline berkaitan dengan gambar atau video yang digunakan, dan iklan minyak 3 hingga 5 saat untuk tarik perhatian pembaca. Okay, make sure korang punya tajuk ni unique, specific, apa benda korang nak jual, urgency, ada useful, sangat berguna untuk mereka. Okay, itu ialah headline. Okay, ada contoh ayat dia, attention untuk ibu-ibu, penat menggosok tudung anda, inginkan lebih masa dengan anak-anak. So itu ialah contoh headline yang menarik. So dia target dia ialah kepada ibu-ibu yang busy, tak sempat yang iron baju waktu tak iron tudung. Sebab ada sekarang tudung kan lama nak iron kan. So kita boleh tarik perhatian ibu-ibu ni yang berkejaya ni untuk baca lagi ayat seterusnya. Okay, itu yang pertama, ada headline. Kedua ialah dia punya sub headline, iaitu yang mempunyai menarik minat pelanggan korang. Okay, dia lebih kepada interest lah, untuk menarik perhatian pembaca. Pengenalan haruslah menarik. Inilah pengenalan kepada anda punya produk lah. Boleh ditulis dalam bentuk ulasan, cerita, soalan dan kenyataan daripada pihak berbawa. Dan apa benda? Introduction ni kena menyokong headline dengan gambar tadi. Pembaca tidak melakukan masa yang lama dengan sesuatu post. Jadi korang kena make sure, tip dia lah guna ayat yang ringkas, masukkan unsur yang menjana emosi, ketengahkan kata-kata penting, nyatakan manfaat produk dan gabungkan dengan gambar yang menarik. Okay, contohnya ialah yang guna produk tudung tadi. Tanpa serika dan tanpa susah-susah, Aina Instant ialah satu inovasi baru daripada Showgirls yang direka untuk wanita yang sentiasa sibuk. Aina Instant sangat menjimatkan masa. So kalau dia minat yang ni, dia akan proceed lagi untuk yang bawah. Okay,
Ya, saya akan upload nanti, jangan risau. Ketiga ialah desire. Ayat seterusnya, yang kena ada desire ataupun keinginan untuk beli produk anda. Anda perlu membuat pembacaan, anda perlu membuat pembaca inginkan produk atau perkhidmatan anda, dan penekanan harus diberikan kepada manfaat dan kelebihan produknya. Untuk buat ayat desire ni, kita kena ada formula FAB. Nyatakan features dia, advantages dia dan benefit produk tu. Okay? Contoh Aina Instant ni, dia dibuat daripada fabric yang tanpa perlu seterika, kain kapas Korea dan Lycra, nipis dan dingin, 13 corak dengan warna neutral, tak perlu pin, hanya 10 saat saja terpakai. Lajunya. Alis, berapa pakai tudung 10 saat ke? Tak. Mungkin produk ni dia boleh 10 saat je sebab dia kena tanpa pin. Nampak? Dia dah trigger orang-orang yang suka cepat ni lah. Dan dia punya corak lipatan yang beralun. Tak tahu beralun tu mungkin macam tudung Farida tu kot. Oh, okey. Ada tingkat-tingkat tu eh, guys. Okey. Seterusnya, C. Conviction. Iaitu, lepas kita dah ada title, kita dah ada pendahuluan, kita dah letak kita punya features, advantages dan benefit produk kita, kita boleh bagi dia conviction iaitu keyakinan. Contohnya, ialah orang letak testimoni selalunya. Okey. Beli lebih dan jimat lebih. Beli satu cuma RM125, beli dua RM120. Ini adalah contoh yang berkaitan dengan produk. Kadang-kadang orang suka beli dua, kadang-kadang sebab murah, tapi tak perlu guna dua pun. Okay, FAB tadi ialah features, advantages dan juga benefit. Okay, ciri produk, kelebihan produk dan manfaat produk. Nanti saya akan upload nota ni dalam iPhone ya. Kemudian lepas conviction ni, kita kena bagi pula A, action. Okay, lepas je, kalau dia berminat dia nak buat apa? Ini untuk hak sel tau, korang tak boleh terus letak barang dan juga harga. Ini ialah formula dia, AIDCA. A ialah action, A ialah tindakan apa yang mereka perlu buat kalau mereka perlu berminat dengan produk anda. Okay, action atau call to action, CTA selalu kita panggil dia, ialah kenyataan terakhir dan penutup kepada copywriting. Ia harus jelas dan tepat. Okay, contohnya WhatsApp kepada nombor 017 bla bla bla, ataupun anda boleh guna whatsapp.my/60 macam orang lain buat tu kan. Supaya diorang tahu kalau nak beli, diorang boleh WhatsApp korang ataupun peluk messenger korang ataupun call korang. Itu ialah A ni. Okay, selain tu boleh pergi website ke, boleh bagi like, comment page kami bla bla, bagi arahan kepada mereka, mereka perlu buat apa untuk dapatkan produk anda. Excuse me. Tips dia, berikan tawaran, diskaun, hadiah percuma kepada pembaca, sertakan call to action, beri nombor ataupun email ataupun laman web anda, dan akhir sekali gunakan perkataan seperti terhad, sekarang, terjual segera. Sebab orang takut, orang tak rasa dana habis, dia akan sebab membuatkan beli. Tapi janganlah tipu, make sure korang buat dengan betul lah. Kata kita ada limited stock, kita ada beli sekarang baru dapat diskaun, orang akan buat tindakan sekarang juga. Kalau kita buat lambat, lambatlah kita punya tu. Okay, so faham ke faham? Update dekat sini. Okay, saya nak ambil gambar sikit. Okay, komen anda faham ke faham dekat bawah ni, supaya kita boleh move kepada okay. Dalam nota ni, dia ada contoh lah untuk industri fashion, industri kesihatan dan kecantikan. Kemudian ada makanan dan minuman, perkhidmatan. Korang boleh tengok lah dekat sini, menggunakan formula AIDCA. Yang penting, korang kena ada format ni untuk buat hard sell. Okay, untuk soft sell tadi, korang boleh buat macam mana, tapi bagi tips, bagi diorang percaya kat korang, dan insyaAllah diorang beli. Okay. Okay, bagi saya 2 minit nak rehat jap. So, ada soalan boleh tanya dekat situ. Kalau saya nampak ni, saya jawab. Okay, thank you. Awesome. Terima kasih Alin. Terima kasih Adik, Mushidah. Okay. Okay, kita proceed kepada seterusnya. Okay. Tadi kita dah belajar buat copywriting eh. Kita, yang penting kita kena buat soft sell dulu. Kita buat soft sell banyak-banyak. Ada orang bagi tip dalam 7 hari tu, 5 hari atau 4 hari korang bagi soft sell, 2 hari lagi korang buat hard sell. Supaya macam
asyik orang jual, macam jual datang kat kita, kita lari kan, macam tu juga. So kita nak orang suka dengan kita dulu. So banyakkan hard sell. Ada orang sampai 2-3 bulan je buat hard sell. Okay. Okay, attendance sekejap lagi saya akan bagi link di hujung sekali. Okay, sekarang dengar dulu, saya nak cerita pasal database. Orang dah beli barang ataupun boleh beli barang, patutnya kita dapatkan database mereka. Database tu apa? Database tu terdiri daripada pertama, nama, nombor telefon dan juga alamat email. Kenapa agaknya kita perlu letak, kita kena ada database pelanggan kita? Pertama, kita boleh update dengan diorang. Kalau dah habis produk, dia tanya dia macam dia dah beli produk dengan kita, kita tanya dia, okey tak produk kita? Kita macam nak bagi, kita nak attach dengan dia supaya kalau dia habis nanti dia boleh refer kita juga untuk beli dengan dia. Faham ke faham? Okey, ini supaya kita boleh dapatkan korang dapat WhatsApp dia kan. Nanti korang dapat nombor dia. Korang boleh update lah, janganlah bagi setiap hari dia rimas pula nanti. Kita cuba bagi seminggu sekali, kita update dia tips lah, kita bagi benda-benda yang tu. Betul, kalau nak promote senang, boleh update dengan pelanggan. So, tiga benda penting, nama, nombor telefon dan alamat email. Tak semestinya orang yang dah beli produk anda je orang korang ambil database. Orang yang tak beli dengan anda, lagi anda perlu ada database mereka. Sebab apa? Sebab anda dah jumpa diorang, diorang dah pernah tengok anda, diorang percaya anda. So korang update lah dengan diorang, bagi tips lagi dekat WhatsApp diorang, letak dekat story, suruh diorang save korang punya nombor, supaya nanti korang letak story dia nampak. So korang bagi awareness lagi dekat diorang, sebab belum ada rezeki lagi anda untuk dia beli dengan anda. So korang kena bagi awareness lagi. Okay, jadi tiga alamat ni, tiga benda penting ni sangat penting lah. Paling senang anda guna dekat Excel. Anda letak nama, anda letak email, phone dan juga maybe kategori dia. Dia dah beli ke, belum beli ke. Okay. Selain dekat WhatsApp, korang boleh juga save dekat korang. Selain dekat apa? Dekat email. Dekat Excel, korang juga boleh save nombor diorang dekat dalam korang punya phone. WhatsApp tu. Okay. Lagi, mungkin lepas mereka lama, anda boleh ambil testimoni juga dengan data pelanggan anda. Itu ialah penting untuk kita updatekan dengan kita punya pelanggan lah. Jadi, untuk database ni, saya minta anda simpan database pelanggan anda, sama ada yang berjaya jual atau tak berjaya jual. Nanti, dalam laporan akhir nanti, saya akan minta anda update setiap orang. Dalam grup kan ada 3 orang atau 2 orang. Setiap orang saya expect dapat at least 30 database pelanggan, sama ada membeli atau tidak membeli. Okay, database tu kena ada nama, nombor telefon dan juga email mereka untuk korang update. Ini bukan untuk saya tau, untuk korang. Okay, faham ke faham? Dan korang akan laporkan dalam laporan akhir nanti. Dalam lampiran ni korang akan letak, nanti saya akan bagi detail untuk laporan akhir. Okay, itu ialah database. Okay, so itu ialah saya punya teaser untuk copywriting dan content writing. Sebenarnya banyak lagi saya boleh ajar detail lagi, tapi bukan dekat sini. Anda kena masuk kursus academic UKM assessment anjurkan. Dekat situ kita akan ajar cara nak detail lagi macam mana nak tarik emosi pelanggan dan sebagainya. Okay, 30 tak banyak ya. Try lah, saya expect 30 je. Okay. Okay, dah habis rupanya. Okay, itu untuk hujung semester minggu ke-14 nanti. Tapi sekarang ni untuk 2 minggu saya bagi anda tempoh untuk kutip, saya nak tulis tugasan individu yang mempengaruhi 30% daripada markah keseluruhan kursus ni. Anda perlu rangka iklan penuh soft sale dan hard sale selama 30 hari. Okay, setiap copywriting perlulah berserta dengan gambar dan atau video. Okay, saya minta anda hantar pada 30 April. Maksudnya macam mana kat sini? Anda buat dekat Word, buka Microsoft Word, kemudian korang buat itu hard sale ke, itu soft sale ke. Macam saya share tadi, dalam 7 hari, 5 hari soft sale, 2 hari hard sale. Korang buat contoh apa benda iklan yang macam saya tunjuk tadi mula-mula, dan korang letak dalam Word tu. Tak semestinya daripada anda 100%, anda boleh cuba dapatkan daripada internet dan korang ubah ayat tu jadikan korang punya konten sendiri.
Okey. Okey, dalam dalam tugasan individu tu, korang boleh dalam soft sell atau hard sell tu korang boleh buat dalam bentuk FB live, korang boleh buat dalam bentuk video, dalam bentuk quotes, dalam bentuk poster, apa-apa yang korang yang boleh korang buat. Nak buat macam mana? Kalau untuk buat design poster ni, saya galakkan anda guna Canva ataupun anda guna poster My Wall. Okey. Untuk untuk korang hasilkan gambar-gambar yang cantik, menarik, senang je Canva. Okey, saya bagi contoh. Okey, kejap. Sementara tu dia tanya 30 tu untuk berapa orang? 30 tu untuk satu orang. So kalau kumpulan dia 3, so jadi 60 lah. Saya nak juga tengok effort korang eh. Okey, korang buka je Canva. Saya rasa ramai orang tahu ni, tapi saya tunjuk juga eh, contoh canva.com. Dah banyak eh contoh-contoh design yang ada dalam ni. Ada Facebook cover, ada Instagram post, ada flyers, ada brochure, ada poster. Korang boleh pilih je dan korang boleh klik design mana yang korang nak. Alamak, kejap eh. Dia kata bukan 30 April tau, 3 April, bukan 30, 2 minggu saya bagi korang. Okay, okay. Berbalik kepada Canva tadi, korang perlu pilih je Facebook post design macam mana yang korang suka. Okay, contohnya saya minat dengan design yang macam ni. Alah, lambat pula internet. Okay, korang boleh tukar je perkataan dekat situ nanti dan korang boleh jadikan itu sebagai korang punya untuk produk ini pilih ke? Untuk, yes, of course, untuk korang punya produk. Okay, produk jualan sendiri boleh ke? Untuk khusus ni, kalau boleh, saya harap korang buat daripada produk korang yang korang jual ni lah. 30 hari boleh campur produk. Apa dia? Satu produk atau boleh campur produk? Produk korang produk. Kalau jual air, buatlah pasal air punya konten ataupun tu. Kalau jual pasal era, maybe boleh jadi 2-3 produk. Sebab korang kena buat 30 hari punya konten kan. So tak kisahlah berapa produk, janji saya nampak 30 hari. Ada soft sell, ada hard sell. Okay, ada orang nampak saya tanya tadi 30 hari tu untuk satu produk. Oh, boleh campur produk, boleh campur-campur. Tapi produk yang tugasan untuk EKS, Niaga Tanpa Modal sahaja. Yeah, buat draft untuk 30 hari tu, strategi hard sell dan soft sell. Betul, Farhan. Farhan, okay, kita nak minta korang buat strategi je dulu. Tapi kalau at the same time korang rasa tak sabar nak update dalam korang punya Facebook ataupun korang punya WhatsApp, update je. Sebab nanti korang kena hantar, setiap individu kena buat 30 hari. Individu tau, bukan satu grup. Okay, korang hantar saya. Hantar, nanti saya akan update dan tahu macam mana. Korang siapkan soft copy je dulu. Okay, poster ni kan korang buat 30 hari content. Sorry, 30 hari copywriting. Dalam 30 hari tu mesti ada, setiap konten tu ada gambar je. Sama ada gambar produk atau gambar korang punya apa berkenaan dengan tips-tips tu. Jadi tak kisah poster tu jadi ada 30 pun boleh, video ada 30 pun boleh. Tapi korang buat 30 hari, korang update je, apa-apa boleh. Betul, ada testimoni, apa-apa saja yang korang boleh update dengan produk korang. So ya, 30 poster ataupun 30 video, ikut suka. Yang penting ada 2 kali Facebook live. Korang tulis je kat Facebook live tu apa yang korang nak share. Tips apa, tips apa. Okay, 30 page. Apa dia? Kena ada 30 page lah. Lebih kurang lah. Kalau kalau dia separuh tu separuh lah. Yang penting ada 30 hari. Hari pertama bagi gambar, bagi ayat. Hari kedua bagi bagi video ke apa, ikut suka. Kalau video tu, bagilah link video korang buat nanti. Okay, betul, pelbagaikan. Tak nak lah hari-hari letak gambar, letak ayat, letak gambar, letak ayat. Boring. Okay, okay, terima kasih. Faham ke faham? Saya harap korang faham. Kalau tak faham, korang boleh tanya dekat sini, nanti saya layan. Okay, saya ada lagi 3 minit. Okay, jadi itu ialah korang punya tugasan untuk 2 minggu ni. Minggu depan kita ada kelas. Korang buat je 2 minggu ni, apakah konten korang untuk korang buat marketing. Poster of course kena lain-lain. Takkanlah hari-hari nak tengok yang sama. Ya Allah, hai. Ya, Faizatul, kita buat konten. Kalau korang tengok post orang lain pun hari-hari, kalau korang tak ada idea sangat kan, pergi orang lain punya produk yang lebih kurang dengan produk anda, cuba kutip idea daripada diorang. Okay, kalau video, buat video, kena rakam video lepas tu letak dalam web. Bukan, bagi ayat dan juga letak link dekat web tu.
Okay, video tu nanti korang kena, saya letak strategi je dulu. Kalau korang nak update, lagi bagus. Nanti kalau letak kat Facebook ke, korang bagilah link tu. Okay, saya minta anda buat konten dulu sebab lepas ni, takkanlah konten tu anda nak biar macam tu saja. Saja saya galakkan konten 30 hari tu, anda transfer ke dalam Facebook atau apa-apa. Eh? Okay. 7 hari, 5 soft sell, 2 hard sell. Saya cadang macam tu. Betul, kena lebih soft sell. Okay? Okay, ada lagi soalan? Kita cuba habiskan lagi 2 minit. Okay. Saya akan update nota ni, lebih kurang lah nanti saya akan update dalam Facebook. Dalam Facebook, dalam UKN Folio. Okay? Korang tunggu je nanti. Okay, itu ialah tugasan individu. Tugasan kumpulan, nanti saya akan update lain. Tapi make sure korang simpan korang punya korang punya bukti-bukti pemasaran, bukti-bukti tu dekat nanti korang kena report dalam korang punya tu. Post poster dekat doktor ke? Bukan, letak dalam Word. Betul, kita kena fokus saran tarik pelanggan. Boleh, nanti saya akan update dalam UKM Folio berkenaan dengan tugas ni. Dalam Facebook pun boleh. Okay, sebab ramai usahawan peniaga malas nak buat benda ni. Dia tahu nak jual je. Yeah? Itu pentingnya database dengan soft sell. Dua ni saya nak ajar korang berlatih berniaga dari sekarang ni dengan banyakkan soft sell. Sebab orang dah banyak soft sell, orang lagi banyak berapa? Orang lagi banyak percaya dekat anda. Sebab kita nak perniagaan kita sustain, bukan kejap je, tidak kejap. Jadi kita perlu update dengan pelanggan kita, tips, petua dan sebagainya. Okay, produk-produk yang kita dalam khusus berniaga tanpa modal ni sahaja, iaitu produk hidu, produk pinces, produk air dan juga apa lagi satu lagi? Elrah. Yeah? Okay, last satu minit lagi soalan sebelum saya tutup. Hantar pada 3 April. Secara, maybe soft copy, hard copy saya akan update dekat korang. Betul, saya akan update balik dalam UKM Folio. Okay, sebelum habis, sila habis ni nanti, anda buka bit.ly/lmkk1522 untuk registration untuk kehadiran. Okay, saya boleh dapat anda punya kehadiran tu pukul berapa anda datang. Nanti anda update je dekat situ. Okay, sekali lagi, Alice, tolong tulis bit.ly. Okay, tulis sini. Tulis dekat situ. Okay, bit.ly/lmkk1522. Okay, kalau anda register sebelum pukul 7, maknanya saya yakin anda datang kelas tu hari ni lah. Kalau saya tahu, anda punya tu pukul hari lain, mungkin anda dengar lewat. Tak kisah, dengar awal ke dengar lewat, sila update korang punya kehadiran. Okay, saya nampak kat sini ada 163 orang viewers. Terima kasih banyak korang kerana sudi luangkan masa dengan saya hari ni. Sebab saya rasa benda ni sangat-sangat penting untuk orang mula berniaga belajar nak buat soft sell dan juga hard sell. 1, 2, 5, 5. L, okay, kejap. lmkk1522. Okay, yes, 1522 salah. Alis, kau buat? Sekejap, saya buat. Aku dah buat. Ya ke? Dah hantar lah? Dah, tapi alah, salah tu. Bukan 1555 ya, 1522. Okay, Alis akan update 1522 bit.ly/lmkk1522. Okay, Puan Alis akan update dekat situ menggunakan saya punya account. Lepas tu Alis, kau pinkan je. Kau tekan 3 okay, titik okay. Kat situ. Okay. Dah hantar. Nampak 3 titik tu? Cara tu. Alah, dah tulis dah. Okay, betul. Saya ada update kat situ. 1522 tau, bit.ly/lmkk1522. Tak boleh pin eh? Tak boleh. Kejap guys, tolong bantu saya macam nak pin ni, siapa tahu. Pin dah dapat lah. Dapat pin, ok. Puan Alis dah dapat pin, kita akan pin kan. Dah. Oh, dia suruh letak email address ke guys? Ok, kejap.
Oh, Dr. Kena edit. Ya. Yeah. Dr. Biasa buat lah. Okay, nanti point Alis akan... Tak share. Kita share. Tak, dalam grup. Alright. Kejap eh, saya buka sekarang. Saya akan update. Okay. Tak boleh masuk dalam matrik. Kejap tau, saya buka. Okay, terima kasih update saya. Saya cuba selesaikan masalah korang sekarang juga. Dekat mana Mak Alis? Dekat grade eh? Yes. Pengajaran. Okay, saya dua. Kejap eh, saya update. Grade ni kehadiran. Okay, terima kasih korang. Dia bukan app, dia link saja. Ada orang nak boleh masuk tu sebenarnya. Email just edit borang tu balik. Aku mungkin aku tak tu email address tu aku tak padamkan. Boleh edit korang. Nak saya boleh buka kan? Boleh tak, share. Dia lambat. Okay, kejap lah. Tunggu matrik tu sebenarnya. Oh, dia minta email address. Okay. Okay, saya dah update dekat situ. Letak. Okay, korang letak, boleh letak email address je. Letak menunggu matrik sahaja. Okay, dah. Korang dah boleh letak menunggu matrik. So, buka link tu dan anda boleh buka menunggu matrik. Saya minta ada beberapa soalan dekat situ korang jawab. Yang korang akan update nanti. Okay, itu sahaja untuk hari ni. Link dekat pin boleh cari dekat atas sekali kot. Alin dah? Dah, dah. Okay, saya ulang sekali lagi. bit.ly/lmkk1522. Okay. Oh, lupa lah. Letak-letak macam tu. Insert eh. Okay, terima kasih banyak korang. Hopefully kita dapat jumpa lagi. Make sure jaga kesihatan. Kejap saya update dulu. Insert bit.ly/. Okay, make sure korang jaga kesihatan eh. Walaupun cuti, make sure korang penuhi masa anda dengan aktiviti yang berfaedah. Kerana inilah masa untuk anda dapat ilmu lebih, untuk anda buat kerja lebih dan sebagainya. Okay. So, saya doakan kesihatan anda dan make sure jaga diri baik-baik ya. Okay, thanks for sharing. Terima kasih banyak korang kena sudi dengar. Saya harapkan korang sihat dekat rumah. Jaga kesihatan. Dan make sure buat assignment yang saya bagi dan assignment lain eh. Jumpa lagi. Terima kasih sangat. Take care. Assalamualaikum. Bye-bye. Dah end dah? Dah. Tak apa. Jangan cakap lagi. Sekejap. Dia cakap save apa benda tak? Ini tak on lagi lah. Ni tekan finish dulu. Yelah. Itu saya tanya lah.